guys, so dalam video ini kita akan tengok kepada sel kimia. Sel kimia berkaitan dengan introduction, a little bit dia punya introduction terlebih dahulu berkaitan dengan sel kimia. So, apa itu sel kimia? Sel kimia tu bila kamu nampak dua kepingan logam yang berlainan jenis, dia akan celupkan ke dalam elektrolit. Elektrolit tu maksudnya sejenis larutan, okey, di mana larutan itu dia ada ion-ion yang akan mengalir di dalam kita punya sel kimia nanti, yang membenarkan tenaga elektrik untuk mengalir, okey, dan disambungkan kepada wayar penyambung. Dikenali juga sebagai sel Voltan dan juga sel Galvani, ataupun dikenali sebagai sel Daniell. Okey. So kalau dalam soalan kalau kamu ada dengar dia adalah sel Daniell. Sel Daniell tu maksudnya sel kimia. Okey. Nak bezakan antara sel kimia dan juga elektrolisis. Okey, kalau sel kimia dia menggunakan voltmeter dan juga digunakan galvanometer, yang simbol yang kamu belajar dalam fizik ada bentuk V macam ni dan juga ataupun G. G tu maksudnya galvanometer. Okey, kalau dalam elektrolisis, okey, yang ni elektrolisis. Kalau elektrolisis, kita akan gunakan sel kering, di mana tenaga elektrik akan ditukarkan kepada tenaga kimia, which is sel kering. Kalau kamu nampak this one, so maksudnya dia adalah elektrolisis. Kalau dia adalah voltmeter ataupun galvanometer, maksudnya dia adalah sel kimia. Okey, di sini dikata pun ada kata sel kimia akan ditukarkan kepada tenaga elektrik melalui tindak balas redox yang berlaku. So that's why akan ada pengaliran elektrik pengaliran elektron yang membenarkan pengaliran arus elektrik, di mana kamu kena tahu elektron mesti flow daripada anode pergi ke cathode. Okey, mesti always daripada anode pergi ke cathode. Okey, elektrolisis pun sama, anode pergi ke cathode. So, jadi kita tengok macam mana contoh sel kimia. Okey, so ini adalah salah satu contoh sel kimia, di mana sel kimia ini dia menggunakan dua jenis logam yang berbeza, satu pita magnesium Mg dan satu lagi kepingan kuprum, dan dia menggunakan voltmeter. See, kalau dia adalah voltmeter, maksudnya ini menunjukkan dia adalah salah satu sel kimia. Okey, kita kan kata tadi bahawa dua kepingan logam itu dicelupkan ke dalam elektrolit. Jadi, larutan kuprum 2 klorida ini, CuCl2 ini adalah sebenarnya dia punya elektrolit. Elektrolit tu maksudnya jenis larutan. Okey. Dalam buku teks dia akan ada explain macam mana apa itu elektrolit, apa itu yang bukan elektrolit. So kamu kena tengok, kamu kena refer. Dan okey, berdasarkan dua ini Mg dan Cu, okey, Mg dia adalah terminal negatif dan dikata terminal positif tu adalah Cu. So, jadi elektron dia akan flow daripada anode pergi ke cathode. Okey. So, dalam video ini saya akan cuba bantu awak untuk kena pasti macam mana kita nak tahu dia adalah terminal negatif dan macam mana kita nak tahu dia punya terminal positif. Of course, kita tak dapat ingat explanation yang dibagi di sini. Okay, kalau dia kata di sini, nilai E0 magnesium dia lebih negatif. Jadi, Mg mesti dia terminal negatif. Okay, so that's why terminal negatif dia akan ada proses pengoksidaan yang menyebabkan negatif terminal ini, Mg ini adalah kita punya anode. Tapi a simple way is untuk menentukan siapa terminal negatif dan terminal positif, kita rujuk kita punya akronim anode ataupun anode dalam bahasa Inggeris A N O D E.
Okey. So, kalau A ini merujuk kepada kita punya atas SEK. Siapa lagi atas, itulah kita punya anode. Macam itu. SEK tu apa? SEK tu adalah siri elektrokimia yang kita belajar kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Okay, this one kita punya siri elektrokimia. Jadi, kalau kita tengok antara this one tadi, kita rujuk kepada contoh ini tadi, Mg dan juga Cu, which one yang lebih atas? Mestilah Mg kan, sebab Cu ni dah ke bawah. So, Mg yang akan terpilih sebagai kita punya anode. Jadi, anode juga, N dia di sini merujuk kepada terminal negatif. Negatif terminal. So, that's why terminal negatif kita adalah terminal yang melibatkan Mg. So, that's why dia pilih Mg di sini. Okay. O di sini merujuk kepada, tak lain tak bukan, O ini merujuk kepada proses oxidation. Oxidation. Okey, proses pengoksidaan. Dan DE yang di belakang ini, di sekali ya. DE ni maksudnya dia adalah donate elektron. Sesimpel itu sahaja. So that's why terminal negatif tadi, dia kata di sini nilai E0. Okey. Dia kata di sini nilai E0 bagi magnesium dia lebih negatif. Jadi Mg dia akan jadi terminal negatif. Dan juga terminal negatif ini adalah terminal yang mengalami proses pengoksidaan. So that's why kalau dia adalah anode, dia adalah atas STK, terminal negatif dia juga merupakan proses pengoksidaan dan dia juga akan donate elektron. So maksudnya donate elektron tu, anode ini, terminal anode ini dia akan donate dia punya elektron. So that's why elektron flow daripada sini, daripada anode, okay, dia donate elektron, okay, kepada di sebelah lagi, kepingan krom. Okay, so this one is for anode. Kalau cathode, kamu vice besarkan sahaja. Okay, kalau cathode, dia akan proses, this one is cathode, terminal positif. Okay, kalau cathode, dia akan mengalami proses reduction dan juga dia akan accept elektron ataupun menerima elektron. So that's why dalam persamaan ini, okay, di sebelah arrow, okay, this one is our AB kan. Kita selalu buat persamaan kimia kita macam ni, C plus D. Okay, kalau elektron kita berada di sebelah kiri, maksudnya dia sedang accept elektron. Dia menerima elektron. Kalau elektron kita berada di sebelah kanan, so elektron di sebelah kanan arrow, maksudnya dia tengah buang elektron, which is dia tengah derma elektron ataupun donate dia punya elektron. So that's why kalau kamu tengok terminal negatif Mg dia jadi Mg2 plus 2E. So plus 2E tu berada di sebelah kanan. So maksudnya terminal ni dia tengah Mg ni, Mg dalam keadaan pepejal, magnesium dalam keadaan pepejal, dia akan donate dia punya elektron. So bila dia donate elektron, dia akan jadi Mg2 plus. Okay. Begitu juga kalau terminal positif Cu2 plus, dia plus 2E. So maksudnya sekarang dia tengah plus 2E di sebelah kiri, which is dia akan accept elektron. Okay, semudah itu.
Also, dalam sel kimia juga kamu kena tahu, okay, kamu kena faham dia punya gambar rajah. So this is another example of sel kimia, sel Daniell. Okay, kalau gambar dia rajah dia macam ni, dia ada selalunya dia gunakan titiam garam. Okay, titiam garam ini sangat penting sebab mungkin juga dia selalu tanya dalam soalan exam. Titiam garam ini, fungsi dia, okay, what is the function of salt bridge? Okay, dalam bahasa Inggeris dia adalah salt bridge. Okay, fungsi salt bridge dia adalah untuk membenarkan ion mengalir di dalam larutan. Ion yang membawa cas mengalir. Okay. Kalau tak ada titian garam, maka kita punya voltmeter ini dia takkan menunjukkan apa-apa bacaan. Sebab this one, gambar rajah, apakah perbezaan gambar rajah ini? Okay, dalam gambar rajah ini, dia berasingan, tahu. Dia satu saja. Dia letak satu kepingan, satu larutan. Satu kepingan, satu larutan. Tapi yang ni dia letakkan sekaligus di dalam dua. Jadi boleh juga. Ini pun boleh letak dua sekali dalam satu larutan ataupun letakkan berasingan tapi mesti ada titiam garam. So that's why kalau elektron dia akan mengalir macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Supaya dia mengalir lengkap. Untuk melengkapkan litar. Itu juga salah satu titiam garam dia punya function untuk melengkapkan litar. Okay, sekarang kita tengok this one, kita analisiskan sebelum kita tahu siapa anode, siapa cathode. Di sini dia menggunakan zinc dan di sini dia menggunakan Cu. Okay, zinc dan juga Cu, mana satu yang lebih atas? So, zinc lebih atas daripada Cu. So, that's why zinc, kita punya zinc adalah kita punya anode. Okay, kalau dia adalah anode, maksudnya dia adalah terminal negatif dan mengalami proses pengoksidaan. Akhir sekali dia donate elektron. Donate elektron. Itu poin penting yang kita dapat daripada sini. Okay, kalau satu anode, mestilah this one akan jadi cathode. Di mana ini adalah terminal positif. Yang ini akan mengalami proses penurunan dan dia akan accept elektron. Jadi elektron dia akan flow daripada zinc pergi ke kuprum. Okay, jom kita bina dia punya persamaan setengah kimia. Persamaan setengah ion. Okay, persamaan setengah ion. Macam mana kita nak build persamaan setengah ion? Untuk anode dan juga untuk cathode respectively. Okay, untuk anode kita dah tahu dah tadi dia akan donate elektron. Jadi elektron dia mesti berada di sebelah kiri ke kanan? Mesti sebelah kanan. Okey. Jadi kita buat arrow. Nanti kita kena letak elektron kita di sini. Okey, sekarang anode kita sekarang adalah zinc. Kita nak pilih zinc ke zinc 2 plus. Kita nak pilih zinc sahaja ke kita nak pilih zinc 2 plus? Sebab dalam larutan ini ada zinc 2 plus, zinc sulfat. Larutan zinc sulfat. Jadi kita nak pilih mana satu. So, nak tahu mana satu yang kita pilih, zinc ataupun zinc 2 plus, kita tengok kita punya elektron. Okay, elektron always love positif. Kalau negatif, dia akan repel. Okay, elektron love positif. Jadi, kalau kita letak, kita kena letak kita punya zinc dan juga zinc 2 plus ni. Kita nak letak zinc 2 plus kat sini ke? Kita nak letak zinc 2 plus kat sini ke? Ataupun saya nak letak zinc sahaja di sini. Kat sini baru saya letak zinc 2 plus. So kena tengok mana satu yang sesuai. Kalau kita tahu elektron dia love yang positif. Jadi antara zinc
Dan juga zinc 2 plus yang positif adalah zinc 2 plus. So that's why zinc 2 plus kita letak di sini. Okay. Dan zinc kita letak yang bukan charge tu kita letak kat sebelah sebelah kiri. Plus elektron. Tapi this one dia belum balance sebab charge dia 2. Kena letak 2 elektron. Okey. Dan untuk kita punya anode. Okey, untuk kita punya cathode pula, elektrod cuprum, dia adalah accept elektron. Kalau dia adalah accept elektron, so which mean dia akan berada, elektron itu akan berada di sebelah kiri. Okey, so buat arrow, elektron letak ke sebelah kiri. Sekarang kita nak pilih Cu ke kita nak pilih Cu2+. Okey. So, sebabkan ini adalah elektron negatif, mestilah Cu2 plus di sini kan. Sebab elektron love positif. Dan dia akan jadi Cu di sini. Tapi tak balance lagi, kena balancekan. Ini persamaan dia punya persamaan setengah ion. Okey, dah buat persamaan setengah ion, barulah kita move kepada persamaan ionik. Persamaan ionik ni kita gabungkan anode dengan juga cathode. Tapi nak gabungkan kedua-dua tu, kita mesti tengok elektron dia dah seimbang ke belum. Kalau kita tengok di sini 2 elektron, di sini juga 2 elektron, jadi kita boleh cancel. So bila kita cancel, kita kena tambahkan bahan dengan bahan, hasil dengan hasil. So zinc kita tambahkan dengan Cu2+. Okey, arrow zinc 2 plus pluskan dengan Cu. Jadi ini adalah kita punya persamaan ionik. Okey. Begitu juga gambar rajah yang sama. Okey, dia menggunakan elektrod yang sama, zinc dan juga cuprum, tapi gambar rajah dia berlainan sebab dia menggunakan pasu berliang. Okey, kamu cek dalam bahasa Inggeris, saya tak pasti apa pasu berliang dalam bahasa Inggeris. Okey, so dia menggunakan pasu berliang pun sama juga. Okay, first kamu kena tentukan antara zinc, elektrod zinc dan juga elektrod copper, mana satu anode, mana satu cathode, dan kemudian kamu senaraikan, list down. Untuk anode, lepas tu cathode tu vice versa saja, kamu terbalikkan. Kemudian buat dia punya persamaan setengah ion. Identify elektron nak letak sebelah kiri ke sebelah kanan, lepas tu charge dia nak letak sebelah kiri ke sebelah kanan. Lepas tu dia punya persamaan ionik. Persamaan ionik kena balancekan. Nak balancekan kita kena darab silang kalau dia tak balance. So contoh di sini, okey, contohlah kalau di sini 3 elektron, kalau di sini 2 elektron. Tak seimbang, kita kena darab silang. This one kita kena darab 3, this one kita kena darab 2. Kalau dia dah seimbang, tak perlu nak balancekan lagi. Okey, jangan susahkan diri. Just cancelkan sahaja dan tambahkan bahan dengan bahan, hasil dengan hasil. Okay, on the next video, mungkin saya akan explain macam mana kita pula tengok hasil yang terbentuk dalam kita punya sel kimia nanti. Okay, so that's all from me. Thank you and goodbye.